Yeah. Tutup. Okay, tutup. Hi. Okay. Kau hari ini kita ceritakan pasal mag. Mag itu apa? Mag itu bap. Camera roll. 3, 2, 1, action. Yo, was. Sekolah kita. Kau dah kenapa? Yo guys, so hari ni aku nak cakap pasal benda ni. Okay, benda ni korang pernah try buat. Maggi goreng, maggi kari, maggi soup dia ni. Okay, tapi korang boleh guna cara lain tak? Okay, ada orang juga buat maggi kari ni sebagai ramen. Tapi ini aku buat ramen yang ramen punya yang kering sikit tu. Okay, so first korang kena ada maggi. And then korang kena ada perencah maggi. And then korang kena ada kicap. And then korang kena ada minyak masak. And then korang kena ada minyak bi. Jangan. Okay, itu bahan-bahan dia. Okay, sediakan depan mata anda sebelum anda tak nampak dia kat mana. And carilah barang-barang sebelum kedai tutup sepenuhnya. Lol. Alamak, dia datanglah. Noah, tepi. Shh. Noah. Okay, Noah, keluar. Okay, kejap eh. Cut. Ada budak gemuk datang masuk. Budak gemuk. Okay, first cara-cara dia korang kena rebus lah Maggi. Macam biasa kena rebus Maggi. Rebus sampai lembut. Ketika korang nak lembut macam mana. Lepas tu korang tapis Maggi tu. Lepas tu letakkan dalam satu mangkuk atau bekas. Tapi ni nak gaul-gaul jadi korang boleh letak dalam mangkuk. Lepas tu korang masukkan Maggi dalam mangkuk tu. Letakkan perencah banyak mana korang nak. First letak sikit dulu. Okay, gaul-gaul sampai semua nampak merah sikit. Lepas tu nak, siapa nak lagi pedas, letak lagi banyak-banyak ataupun sampai habis lah. Okay, lepas tu korang kena letak kicap. Okay, kicap ni siapa yang nak pedas boleh letak sikit ataupun tak nak pedas boleh letak banyak. Tapi bila banyak tu rasa macam tak sedap sangat. Jadi apa yang korang nak pedas, korang letak sikit-sikit. Siapa yang nak hitam sikit tapi dia ada warna merah-merah sikit. Merah mubarak selamat wajah. Selamat wajah. Okay, lepas tu korang gaul. Memang kena gaul lah. Yang ni memang banyak gaul sebab nak bagi nampak macam arah. Okay, jadi ramen tu korang gaul je. Macam gaul macam biasa. Gaul tu boleh laju sikit lah dengan kicap. Aduh, aku salah step. Saya lupa satu step. Okay, first step patutnya korang letak Maggi. Lepas tu letakkan minyak sikit. Minyak masak yang tadi aku cakap tu. Lepas tu letak Maggi kari, letak kicap. And then, gaul. Masukkan minyak bijan. Kenapa kita cakap minyak masak tadi sikit? Sebab kita nak letak minyak bijan. Okay, letak minyak bijan jangan masin sangat lah. Jadi minyak bijan tu bagi dia sedap. Bagi dia bau dia. Dia tak bau ramen tapi dia macam ramen. Ni resepi mami saya yang comel gitu. Korang nak cuba ni. Maggi ni, try lah korang. Jangan lupa. Try. Mesti sedap punya. Okay. Itu saja untuk video kali ini. Tapi jangan lupa, tolong jarakkan.